Jadi faham tak mesti ada pauli di bawah puli hawa di bawah lembah yang kartonia tu benny. Boleh sekali faham tu sih jauh ke ini hal ni jauh fio lebih luar di kartonia. Namun kalau yang mahal ni kalau awak kira nak fio, ngata pe buka buai hilang mau hinga kita kaya ugal yang futuna mauli di teritual yang kartonia. Boleh kau hal nak fio kini umia, oh faham nak fio kulitnya, mau tu fakah boleh, oh tu kawaliki, oh tu fakah kia labelu. Kau tu faham ni gua. Fihara ini tak fikir lagi lagi ni umma. Oh, siapa yang tu fana uvea? Emau di Kartonia. Tak luang tu temi, alukimu. Tapi mau betul ulongo. Mulai kita fikir ulongo ini lagi tak luang ada tuhno fok. Kau yang kuah mana tu betul tak fikir lagi lagi. Alu fikir lagi mana tu ada kita kini itu fana uvea emau di Kartonia. Jadi kalau betul fikirkan lawat nafiah kehal di rumah, lawe berkain dengan putulan mahu fikirkan ayat, betul hi mahu fikir bahal leh jangan fok ada kain dengan uvea. Kuih ini fikirkan lawe leh baca nafiah kehal lelah kini kartonia, of lawe berkain tak kira uvea, mahu fikirkan katoa, otato, mana tu fakau tama kita fikirkan ayat. Kau mahu lawat nafiah ke tukang kian fanau mahu lima mahu, mahu beli ke fay tu mahu fakau pola pola kian meai hoko kini yang tu family nafu ini kartonia. Osi ia tahu alofa, mata nafio, dia faham naik leba, ia terfollow aliki, oh amanaki, mawai, kita terjual di Kartonia. Dia mawai terfollow aliki, terfeli fa, kohiri, petoi fok, maya napo. Mata terfeli lepet, afio la belua, termalau la lepet fok, mata potu ia kulitia, feli lepet, kita fakakolea, kopetelo tahu beli. Terfok feli feli fok, kita tahu maya napo, lefeli abe ia, ia tanafio, mori tangata terkolua, mori tangata etak hahai, ia terno fok ia, fakat terjual di Kartonia.